Assalamualaikum. Esok kita nak puasa. Lepas tu, so? Lepas tu nanti malam nanti nak solat tarawih. Nanti bangun pagi nanti kena sahur, kena solat subuh. Kalau tak solat subuh, apa namanya puasa tu? Lepas tu nanti tak solat subuh, nanti syaitan lah suka. Makan tak baca doa, nanti syaitan. Kena banyakkan berzikir, baca Quran. Niat bukan. Puasa macam mana? Niat puasa macam mana, Isu? Niat puasa tu, nawaitum samawarin and ajar. Pada Ramadan. Cakap Isu. Hazihi sunnati lillahi ta'ala. Dah lah. Lepas tu nanti. Maksud niat puasa? Maksud dia. Sahaja aku berpuasa esok hari untuk menunaikan. Tak adalah kat dekat sini. Ramadan. Tahun ni kerana Allah Ta'ala. Niat. Cik dah lepas tu. Niat puasa ni kan buat. Niat puasa ni kan untuk puasa. Untuk raya. Kalau tak puasa tak boleh raya tau. Kalau tak puasa nanti pun syaitan suka. Kakak, waktu puasa syaitan kan kena ikat dalam neraka. So patut kita kan lagi kena buat kebaikan. Kalau kita tak puasa nanti dengan semua kan tak boleh raya. Nanti Allah lah kena ikat dalam neraka. Hey! Betul lah. Nama orang jahat yang kena ikat. Jadi kawan-kawan kena puasa lah kan. Yang saya cakap kat kawan-kawan kat sekolah, satu yakin cakap apa? Pesan? Pesan puasa. Lagi? Ini pesan lagi. Lagi? Kalau Yusuf tak puasa, Yusuf tak boleh lah. Ya. Hei, Yusuf dah cakap dah. Asyik Yusuf. Asyik Ustaz ni. Yusuf Ustaz ke? Ni. Yusuf Ustaz. Ini cakap lagi. Bye-bye. Sahur? Sahur tu bangun pagi. Sahur kalau bangun pagi, tak mandi, lepas tu sahur sekarang nanti syaitan makan dengan kita. Kalau sahur dengan air kurma, dengan air kosong pun tak apa, asalkan sahur. Supaya kalau tak kita, lapar. Kalau kita makan kurma banyak-banyak lagi, banyak 100 kan, nanti kan kita dapat puasa lebih 100 lagi. Ya. Yeah. Kurma untuk tenaga. Wow, ya tetek. Ipi. Yang sunnah kena makan 3 kurma, okey? Kalau sunnah lagi 7. Kalau sunnah sikit, kosong. Okay? Kalau puasa tak boleh mandi swimming pun nanti. Nanti Allah makan lagi syaitan pun nak lompat ke air. Semua tak nampak kenapa. Makro. Kenapa? Semoga tak nampak kenapa air tu lompat sendiri sebab semua orang puasa tapi dia masih swimming pool. Yusuf kena puasa sebab Yusuf 7 years old. Cerita bukan ni. Cakap. Yelah cerita lah ni. Kakak tu asyik cakap. Berborak. Itulah. Kena borak. Mana boleh tak elok. Mata tu kakak nak borak. Niat puasa lagi sekali macam mana? Bagi tahu kawan-kawan satu yakin. Nawaitu. Betul-betul kakak. Saumawadin an ada ifadi Ramadan. Hazihi sanati lillahi ta'ala. Okey. Bapak kawan-kawan cakap selamat berpuasa. Cakap. So, jom. Satu. Dua. So, jom. Satu, dua, tiga. Selamat berpuasa. Pandang lagi mana. Selamat berpuasa. Esok kita nak puasa. Bye-bye. Bye. Besok. Kejap. Besok jangan lupa raya. Lepas tu jangan lupa dapat duit dengan puasa. Dengan duit.